negara-negara asing seperti US, UK, Eropah, Singapura, Israel, semua telah pun membuat tempahan vaksin sejak bulan Mei, Jun, Julai tahun lalu. Tahun lalu lah, 2020. Sebelum vaksin diluluskan pun. Tapi bila kita membuat tempahan, kita buatlah tempahan dengan deposit, selepas itu dengan syarat supaya vaksin ni akan diluluskan sebelum ia disampaikan kepada negara kita. Tapi order dululah. Malaysia tidak. Kita tunggu, tunggu, tunggu. Tempahan pertama yang kita buat bila? Disember. So bila kita buat Disember, orang lain buat Mei, Jun, Julai, Ogos, siapa dapat vaksin dulu? US dapat vaksin dulu. UK dapat vaksin dulu. Singapura dapat vaksin dulu. Israel dapat vaksin dulu. Kita lewat. Oleh sebab tu, bila kita mulakan proses vaksinasi pada bulan Mac, pelan. Sebab tak ada stok yang sampai sikit-sikit saja. Sikit-sikit bulan Mac, sikit-sikit bulan April, sikit-sikit bulan Mei. Ramai komplain. Tapi kerajaan tak boleh buat apa-apa sebab memang tak ada stok. You kasi besarkan PPV pun tak guna sebab tak ada stok. Akhirnya, vaksin baru sampai dengan stok yang besar pada hujung Jun. Sekarang kita boleh lihat dengan adanya stok, vaksinasi boleh dibuat dan dipercepatkan sehingga lebih daripada 400,000 vaksin disampaikan disampaikan kepada orang ramai setiap hari. Inilah yang telah pun menyebabkan ramai di kalangan rakyat Malaysia yang kena COVID, akibatnya mati. Kerajaan PN kena tanggung keberatan tanggungjawab ini. Tak boleh salahkan orang lain. Mengapa kita lewat tanggung tempah vaksin? Bukan kita tak ada duit. Ada nak tempah vaksin 4-5 bilion ringgit. Takkan 4-5 bilion ringgit nak beli vaksin? Tak ada. Itu pun kita tak payah bayar upfront. Kita bayar deposit saja. Buat booking. Macam holiday. Kena buat booking dulu. Kalau tak booking, tak ada tempat holiday lagi. Kita tak buat booking. This is a government that doesn't think ahead. And that's the reason why we are facing today dengan kes yang begitu tinggi, walaupun negara-negara yang sebelum ni kita ketawakan, negara yang ditimpa dengan kes yang cukup besar, Amerika Syarikat, UK, semua kena kes-kes besar, mereka sekarang kes sudah turun dengan begitu mendadak. Kita pula menjadi bahan jenaka bagi negara lain.